Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak cerita mengenai kutu. Seperti yang kita tahu, kutu yang ada dalam binatang dan ada juga atas kepala manusia kan. Kutu ni dia sangat kecil. Yang kecil boleh kata besar dia around 1 mm. Yang paling besar pun around 9 mm. Tapi tahukah anda dia boleh lompat tinggi tau. Boleh dikatakan ketinggian dia melompat 60 kali ganda ketinggian dia, dan jauh dia boleh sampai 100 kali ganda. Kalau kita tengok dalam ketinggian manusia kan, kalau tinggi kita 1.7 meter lah, 170 cm, maksudnya dia boleh lompat tinggi sampai 102 meter tau. Dan boleh lompat ke depan, orang kata apa, lompat jauh 170 meter lah kan. Sangatlah hebat kan dibandingkan dengan kebesaran dia kan. Okey, satu hari ada seorang ni nak buat eksperimen. Dia tekuk kutu tu dengan satu gelas. Of course dia boleh lompat tinggi kan. Bila dia lompat, pom, tak nampak kan. Dia langgar satu apa, dia tak sedar kan, dia jatuh. Lepas tu mesti dia lompat lagi, pom, langgar benda dia tak nampak kan, jatuh balik. So dia akan ulang. So setelah certain time tu kan, orang ni keluarkan balik gelas tu. So apa yang jadi kat kutu ni menarik lah kan. Kutu ni dah tak lompat tinggi dah lompat cukup-cukup ketinggian gelas tadi. Maksudnya dia learn lah, bagus lah kan, dia learn yang supaya tak terlanggar kan. Tapi kutu ni secara tak langsung dia lupalah ability sebenar dia boleh lompat 60 kali ganda tinggi dia kan. Tapi dia secara tak langsung dia terbelajar lompat tinggi dia mungkin setinggi gelas yang orang tutup tadi. So perkara yang sama juga kita boleh tengok dalam manusia sebenarnya. Dalam life kita learn daripada kecil kan. Kita diajar oleh mak bapak kita, masyarakat kita, macam-macam kat sekolah kita belajar kan. So banyak ilmu-ilmu yang baik dan diperlukan lah untuk nak hidup kan. Tapi dalam setiap kebaikan tu dia adalah side effect yang kita tak sedar kan. Dalam manusia pun kita ada wall ataupun orang panggil apa, ketinggian macam gelas yang tak nampak tu kan. Kita sendiri tak sedar. So kita sendiri limit keupayaan kita kan. Kadang-kadang kita nak try, kita takut. Kita nak challenge, kita takut. So dalam tak sedar kan, kita pun sama lah macam kutu yang dalam gelas tadi kan. Sama jugalah satu cerita lagi yang saya teringat, cerita mengenai gajah sirkus. Gajah sirkus heran kan, kalau orang pergi sirkus tengok gajah ni, rantai yang ikat gajah tu halus je kan. Kalau fikir dengan saiz gajah yang besar tu, sekali dia tendang pecah semua kan, dia lari je. Tapi gajah tak pernah lari kan. So kalau kita tengok proses macam mana gajah tu dia jadi macam tu, sama lah dengan kutu tadi. Dia dari kecil, masa dia kecil dia diikat dengan rantai kan. So dia time kecil dia memang mengamuk lah. Dia tendang, cuba nak lari, cuba. Last lah dia kata, tak boleh lah, give up lah, aku tak boleh buat apa dah. So bila gajah tu masa dia kecil tu dia dah give up. Dia tahu kata takat ni yang dia boleh. So bila dia besar pun dia masih ingat benda yang sama. Dia rasa dia tak boleh, kekuatan dia memang tak boleh putuskan rantai. So dia tak nak buang masa dia lah, tak nak buang tenaga dia kan. So dia anggap itulah kemampuan dia. So sama-sama kita tengok balik kan dalam life kita kan. Banyak, kalau saya tengok life saya sendiri pun banyak. Kadang-kadang kita nak challenge apa-apa, nak buat apa-apa, tak apa-apa tiba-tiba rasa risau kan, nak try dudak kan, berdebar-debar ke, macam something benda yang tarik kita kan, jangan buat kan. So dalam kita kena tengok balik kan, kita apa yang kita belajar kat masa kita kecil sebenarnya secara tak langsung dia effect subconscious kita kan. So kita kena check lah kan, benda tu macam mana kan, benda tu challenge tu apa effect dia, apa worst scenario dia kan, kita patut challenge ke tak kan. So selalunya benda-benda ni kita kena check balik supaya kita tak limit kita kan. Sampai sebab kita should challenge lah kan. Okay, saya balik ke cerita kutu tadi. So actually cerita kutu tu tak habis di situ saja. Macam mana kutu tu nak boleh terbang tinggi balik kan. Question dia kan, apa yang dia orang buat nak bagi kutu tinggi balik adalah sangat senang. So dia letak satu lagi kutu yang tak ada tekuk gelas tadi. Maksudnya dia tengok kutu tu, kawan ni lompat tinggi je kan, siapa aku tak boleh kan. Bila dia nampak situasi macam itu, kutu yang lompat yang rendah tadi, dia boleh lompat tinggi balik. Dia sedar keupayaan dia balik. So kat sini kita faham, untuk kita nampak ke ability kita yang betul kan, kekuatan kita yang betul, so kita kena tengok orang yang berjaya dan orang-orang yang hadapi cabaran kan. Dengan kita tengok role model tu, kita nampak kita punya wall tu kan. Kita boleh nampak lagi tinggi, kita nampak kita boleh cuba lagi kan. Dan kita takkan give up. So itulah pengajaran cerita saya kali ini mengenai kutu kan. Masa kat Jepun dulu dia kata nomi no hanashi kan. Okey, itu saja untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton video saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera.